Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak review satu skuter. Nama dia adalah Electric Scooter Lightweight X7. Okay, ini adalah upgrade skuter daripada S3 yang mana design dia lebih simple dan ringan. Okay, ini adalah dia punya tayar. Dia punya tayar adalah saiz 8 inci. Tayar dia tayar mati, solid tayar. Ini adalah dia punya footrest dia. Okay, footrest dia kat tengah-tengah sini. Ini adalah lampu hadapan. Ini adalah dia punya motor. Motor dia kat sini Dia sekali dengan tayar dengan. Seterusnya adalah bateri. Okey, bawah ni bateri. Bateri kita pakai bateri lithium 38V 8Ah. Okey, full charge dia boleh jalan dalam 15 km Okey, untuk charge skuter ni kat sini pastikan benda ni selalu tertutup untuk elak masuk air. Skuter ni dia ada baku belakang, baku dia besi. Okey, boleh letak barang. Ni yang bagus yang tak ada pada model S3. Ni adalah dia punya seat. Okey, seat dia tebal. Okey, boleh turun naik, boleh laras. Ni adalah dia punya controller. Okey, on off. Lepas tu ni adalah indikator bateri. Brake tangan, ada button untuk reverse. Okey. Ini adalah horn bawah. Okey, untuk lipat skuter ni, yang pertama tarik benda ni ke atas, unlock dia, lepas tu tolak ke depan. Okey, seterusnya okey. Okay, sekian saja daripada saya, Kamaru. Okay, kalau minat dengan skuter ni, bolehlah kontak saya. Nak datang cuba boleh kat kedai kita dekat KL sana. Okay, Assalamualaikum.